Iya. Oke, ini adalah satu apa? Satu gigi. Bising. Cikgu tanya yang sini lah, sebab sini duduk. Itu tak nak tanya. Okey, awak cerita-cerita apa? Doktor Haiwan. Ni? Apa lagi tak dengar? Doktor. Doktor mata. Doktor hidung. Gigi. Telinga. Jantung. Perut. Kaki. Hai, doktor apa ni? Awak? Polis. Poli laut ke, udara ke, kat darat ke, naik bot ke, naik motor? Ha? Kat jalan. Oh, dekat jalan. Oh, yang macam tu. Panggil-panggil orang. Peguam. Peguam. Oh, dahsyat. Macam ni lah bagus. Ni? Oh, tadi you kata nak jadi artis. Bukan, tak nak jadi artis. Joget-joget dekat TV. Oh, tak jadi. Apa? Okey, ha. Awak jadi apa? Pelukis. Nak lukis je, nak warna. Oh, cantik ni. Ayah awak cantik. Saya nak jadi doktor. Oh, doktor apa? Mata. Hidung. Awak jadi doktor juga. Awak jual lah. Awak jual tudung lah, boleh? Yalah. Ah, jual tudung dapat duit. Masa TV. Go shop nak. Ni jadi artis. Tak nak. Jadi polis. Polis dekat laut. Dekat udara nak naik helikopter. Oh. Okey, cikgu datang. Cikgu tengah buat video. Ni awak jadi apa? Jadi apa? Tak tahu. Jadi jual kasut nak. Boleh. Okey.